Fiesta Muslimah. Bila? 2 hari bulan, 3 hari bulan, 4 hari bulan Jun. Kat mana SACC? Ada apa? Ada 100 buah. Ada ramai sangat hati-hati. Mana dia tahu kan terjumpa ujian mana Daud. Kenal tak? Berani apa kata tak kenal? Okey, apa pun waktunya. Pukul berapa? 10 pagi hingga 12 malam. Datang ramai-ramai. Macam